24 pendatang asing tanpa izin parti ditahan Jabatan Imigresen Negeri Kedah menerusi op selera dan op gegar di kawasan Tumpuan Pelancong Pantai Cenang Langkawi semalam. Ia membabitkan 22 parti lelaki dan 2 parti perempuan dari 7 buah negara termasuk Myanmar, Bangladesh, Pakistan, Yaman, Egypt, Thailand dan Syria. Timbalan Pengarah Imigresen Negeri Kawalan Normaliza Muhammad Rashid yang mengetuai operasi berkenaan berkata pihaknya menyasarkan 9 lokasi panas termasuk pusat refleksologi dan restoran selain berdasarkan aduan awam yang diterima sebelum ini. Parti berusia antara 16 hingga 43 tahun ditahan dan disiasat mengikut Seksyen 6-1-C Akta Imigresen. Sebahagian mereka turut disiasat di bawah Seksyen 15-1-C Akta Imigresen iaitu tinggal melebihi masa selepas tamat PAS yang sah dan Peraturan 39-B Peraturan-Peraturan Imigresen 1963 iaitu melanggar syarat PAS yang telah dibenarkan. Kesemua parti dibawa ke lokap Pejabat Imigresen Cawangan Langkawi dan akan dipindahkan ke Depot Tahanan Imigresen Belantik SIK untuk tindakan susulan.